A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil aziz wa ana a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Alhamdulillah, pertama-tamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita keluangan masa. Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita kesihatan. An-nikmatu wal faragh. Dua nikmat yang Allah SWT berikan kepada kita selalu manusia lupa, iaitu masa lapang dan kesihatan. Alhamdulillah, di dalam kesempatan, dalam keluangan masa kita, dapatlah kita mempelajari, mentadabbur ayat Al-Quran, kalam Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Bukan semua orang yang Allah SWT pilih untuk belajar ilmu agama Allah SWT, khususnya bagian Al-Quran. Sebab tu Allah SWT berfirman, summa awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina. Kemudian kami wariskan kepada kami wariskan Alkitab, iaitu Al-Quran, kepada hamba-hamba pilihan aku. Jadi kita boleh baca Quran, kita boleh sebut Al-Quran, kita boleh mengenal kalimah-kalimah dalam Al-Quran. Itu adalah pilihan daripada Allah SWT. Kita kena mensyukurkan nikmat Allah SWT. Dan kita selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang paling besar Allah SWT beri kepada umat ini adalah utusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu rahmat bagi sekalian alam. Dan disebabkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita dapat merasai nikmat iman dan Islam. Baik, kita sama-sama kita baca doa, kemudian kita selawat dan kemudian kita membaca Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Okey, baik. Sebelum kita masuk pada surah Al-Insyiqaq, jadi kita alhamdulillah kita dah banyak dah surah yang kita sudah hafal, iaitu surah Al-Balad, surah Al-Fajr, Al-Ghashiyah, Al-A'la, At-Tariq, Al-Buruj, dan surah Al-Insyiqaq adalah surah yang terakhir pada tahun 3 ini. Jadi kita tengok sama-sama, surah ini diturunkan di Mekah ataupun dipanggil Makkiyah.
mengandungi 25 ayat. Okey, Al-Makkiyah. Surah Al-Makkiyah adalah surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Madinah. Itu dipanggil Al-Makkiyah. Okey, baik. Yang kedua, Al-Insyiqaq. Apa maksud Al-Insyiqaq? Iaitu terbelah. Terbelah. Iaitu ni menceritakan tentang hari akhirat yang sangat dahsyat. Iaitu apabila langit yang terbelah. Maksudnya langit yang terbelah tu maksud tu nak katakan betapa dahsyatnya hari kiamat yang akan datang. Dan sebab itulah Allah Subhanahu Wa Taala sebelum Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh malaikat untuk meniup sangkakala, Allah Subhanahu Wa Taala telah matikan semua orang-orang yang beriman. Walaupun orang yang beriman itu imannya sebesar biji Zahra, sebesar biji sawi. Sebab apa? Sebab Allah SWT tak nak orang-orang yang beriman ni nampak hari kiamat yang sangat-sangat dahsyat, sangat-sangat yang menakutkan. Okey, surah ini menceritakan tentang peristiwa kehancuran alam semasa berlakunya hari kiamat. Jadi kalau kita tengok terjemahan surah ni, kita akan rasa sangat-sangat takut. Sangat-sangat takut sebab apa? Sebab Allah SWT menceritakan tentang hari kiamat yang sangat-sangat dahsyat. Jadi kalau orang yang beriman, orang yang ada nur dalam hati dia, ataupun orang yang hidup hati dia, bila dia membaca surah ni, dia akan menjadi sangat-sangat takut dan sangat-sangat berharap kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Subhanahu Wa Taala menggolongkan dia di kalangan orang yang beriman dan bertakwa. Dan sangat-sangat dahsyatlah kalau kita tengok, kita boleh mengalir air mata kita. Nak kata ni kan sangat-sangat dahsyat peristiwa hari kiamat. Okey, baik. Kat bawah tu ada info tu, ada sejadah tu kan. Simbol ini diletakkan selepas kalimah untuk menunjukkan tempat sujud sejadah. Mana kalau kita baca Al-Quran sampai sujud sejadah ni, kita sunat untuk sujud sejadah. Tapi nak sujud sejadah dia ada syarat-syarat dia. Yang pertama, pakaian kita kena menutup aurat seperti mana dalam sembahyang. Kemudian kita kena ada wuduk. Lepas tu kita angkat takbir, Allahu Akbar. Lepas tu kita terus sujud. Dan kita baca sajjada wajhiya lillazi fataras samawati, sajjada wajhiya lillazi khalaqas samawati wal ard. Ustaz tak ingat dah. Sajjada wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Time ni terlupa pula. Okey. Nanti kita akan tengok balik dah. Kalau kita tak baca, tak tahu lafaz sujud sejadah, kita boleh baca juga subhana rabbiyal a'la wa bihamdi pun boleh. Okey, baik. Kita akan baca daripada awal, dan pada kali ini kita akan membetulkan bacaan sahaja. Dan insya-Allah pada next class kita akan start hafal. Okey, baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza as-samaa'u insyaqqat. Idza as-samaa'u insyaqqat. Wa azinat li rabbiha wa huqqat. Wa azinat li rabbiha wa huqqat. Okey, bila Ustaz baca, kemudian kamu ikut.
Ulang sekali. Idza as-samaa'u insyaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat. Wa idzal ardu muddat. Wa idzal ardu muddat. Wa alqat ma fiha wa takhallat. Wa alqat ma fiha wa takhallat. Wa azinat li rabbiha wa huqqat. Wa azinat li rabbiha wa huqqat. Okey, pada wa azinat dia ada dua. Pertama ayat yang kedua dan yang kedua ayat yang kelima. Okey, terus. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrih. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrih fasawfa yad'u subura. Fasawfa yad'u subura wa yasla sa'ira. Wa yasla sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu dhanna an lan yahur. Innahu dhanna an lan yahur. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Pada kalimah bala, kalau kita berhenti dekat bala lagi bagus. Bala ni bermaksud bahkan. Kalau Ustaz belajar dulu dengan masyayikh, jadi kalau sampai bala, kita kena berhenti kat situ. Tapi tak ada masalah kalau kita nak wasal, tak ada masalah. Tapi kalau waqaf lagi afdal sebab dia menekankan. Contoh kalau kita baca waqaf, bala inna rabbahu kana bihi basira. Fala uqsimu bisyafaq. Fala uqsimu bisyafaq. Wal laili wa ma wasaq. Fala uqsimu bisyafaq. Wal laili wa ma wasaq. Wal laili wa ma wasaq. Wal qamari idza tasaq. Wal qamari idza tasaq. La tarkabunna tabaqan an tabaq. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Dekat an tabaq, nun mati bertemu dengan ta, hukum dia ikhfa. Jadi kalau ikhfa, kalau huruf ikhfa tu huruf yang tebal, huruf isti'la. Jadi huruf nun tu jadi kita kena tebalkan juga. Sebab apa? Nun ikhfa adalah sifat arid ataupun sifat yang mendatang. Huruf ta tebal tu adalah sifat asli. Bila sifat yang mendatang bertemu dengan sifat asli, maka sifat yang mendatang tu akan ikut sifat asli. Okey, jadi nun tu asal dia nipis. Jadi bila bertemu dengan ta, jadi dia akan jadi tebal. Tabaq. Jadi lidah kita tu akan terangkat sikit. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Kalau kita baca an tabaq, tu tak tepat. Kalau kena baca an tabaq.
فما لهم لا يؤمنون فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون صدق الله العظيم. Okey, baik. Kita selesai baca surah Al-Insyiqaq dan baca seperti mana yang ustaz baca. Jadi panjang, pendek, tebal, nipis. Sebab apa? Sebab bila kita baca dengan mengikut bacaan yang betul, jadi mudah untuk kita menghafal Al-Quran dengan tajwid ataupun dengan bacaan yang betul. Supaya apa? Supaya kalau kita hafal nanti, kita akan jadi tidak akan tersilap lah, tidak akan tersilap menghafal. Sebab apa? Kalau kita tersilap menghafal, kita akan susah untuk perbetulkan balik. Sebab kita dah hafal dalam keadaan yang salah. Okey, baik. Selesai. Okey, untuk kerja rumah kamu, Ustaz dah bagi tahu dekat dalam tu, baca balik ayat yang pertama sampai ayat yang ke-10. Baca balik ayat yang pertama sampai yang ke-10. Kemudian kamu rakam, kamu hantar pada Ustaz. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Yang baik itu datang pada Allah SWT dan yang buruk itu dapat datang pada Ustaz sendiri. Dan kita tutup majlis dengan tasbih kifarah dan suratul Asr. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.